Okay, kan F duduk. Okay, lepas tu kita sejam lo. Asal live collect. Okay. Tempat 12 malam tu. 12. Okay, sini ya. 12. Okay. Okay, lepas tu gacha dia lantern. Lantern. Okay, lantern. Okay, baju baju. Banyak tu. Dadah. Okay. Okay, kita full. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bandit list. Kali kecing. Ada. Apa tu? Apa tu? Tak, tapi tapi ush, dua. Okay. Black Thistle. Black Thistle. Nice. Black Thistle. Bukan lah. Betul lah. Lion War gila. Black. Oh, Black Thistle. Betul lah. Ada ni. Okay, okay, okay. Go, go, go. Okay, lagi-lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wey, kacik mana? Kacik mana? Kacik mana? Kecing, kecing. Kau nak kecing ke? Bela! Uy, uy, uy! Yes! Yes! Wah! Nampak! Wey, dulu! Wah! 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 Sinul. Woi. Nice shot. Woi, gila babi. Ah, lepas ni kau garanti lah tu. Lepas ni yeah. Tak, betul lah apa aku cakap. Kena buat macam tu. Duduk kat Zeventi 12 malam. Buat Lexio Lantern lah. Betul lah. Aduh. Okay, aku tunggu hutang. Kalau tak jadi, siap kau. Tak, aku cakap tu.